Langsung kembali bersama dengan saya, Ray Dorbin, dalam Semasa 4 Petang. 130,000 peluang pekerjaan berjaya diwujudkan menerusi projek di bawah pihak berkuasa pelaksanaan Koridor Utara, NCIA. Pelbagai perancangan yang telah dilaksanakan berjaya melonjakkan pendapatan penduduk di negeri Perlis, Kedah, Perak dan Pulau Pinang. Justru itu, Ketua Pegawai Eksekutif NCIA, Dato' Reza Rafiq, menyatakan keyakinan Majlis Pelancaran Blueprint NCER 2.0 di Bayan Lepas oleh Dato' Sri Najib Tun Razak akan menjadi perintis pembangunan ekonomi di wilayah utara. 80 projek berimpak tinggi telah pun dikenal pasti dalam usaha memakmurkan penduduk di wilayah utara. Sektor perkilangan, hartanah, logistik, lancongan, agrosains, sektor pembuatan dan industri teknologi maklumat antara industri yang dikenal pasti. Terdahulu, Perdana Menteri merasmikan Blueprint NCER 2.0 yang dilihat akan mengimbangkan pembangunan antara wilayah lain di empat negeri utara tanah air.